哎，我帮你整的，我帮你整的东西哟。哎，你看那个啦，啊，整这个是你的生意哦，整这外面哦，啊，整那个不你。ini ada info amisi eh amisi ah ada ada baca je eh ada baca ni di sana ke daun amai untuk aku tapi nombor hilang dek sweet bro dekat dek sweet bro makan asal kawan siapa ni tak makan ni buat apa sih buat India eh macam tak ada kapur macam mengajuk orang ambil baik gambatan macam putus lah macam cakap siung ni macam tak umin lah abang gini lah macam nangis lah ipanya aku lah respect saya lain eh macam saya nak pakai respect lah dah malam orang tengok banyak gila tau eh jangan gelap lah ipanya aku lah macam siung betul. Eh, kau kenapa dia tuk fan slut ni? Muka Atan dia hitam tau. Eh, sila lah. Atan tak menin lah. Kat sekat Atan nampak sinaran tau. Sinaran baru tau. Tak, Atan tak nak lah. Benci lah. Kat ujung tu Atan orang mesej lagi. Atan tak nak pis-pis ni gini-gini lah. Atan tak nak lah. Atan dulu kau boleh lah. Tak, off lah. Cepat lah. Orang tengok. Orang tengok lah. Off lah. Off lah. Betul. Atan kat